Tindakan menyiasat aduan awam berhubung aktiviti pencatutan susulan pelaksanaan subsidi bersasar diesel akan dilaksana dalam masa 24 jam. Itu jaminan KPDN yang giat jalankan Op Kesan 2.0 sejak 8 Jun lepas. Setakat semalam, beberapa notis dikeluarkan kepada pihak dikesan naikkan harga barangan dan perkhidmatan. Maklumat-maklumat yang kami terima, kami akan siasat dalam masa 24 jam. Kami telah menyediakan sebagai pendekatan yang kelima satu talian khas yang baru, iaitu 012-665-4292. Saya ulang, 012-665-4292 untuk membolehkan mereka menyalurkan maklumat aduan kepada kami 24 jam satu hari melalui aplikasi WhatsApp.